Tak, masa sekarang kenapa? Muka pun macam bawang lah. Tak. Dia macam kacang. Korang tahu tak? Cerita kartu dulu waktu kecil-kecil. Cerita kacang. Kenapa kepala aku? Sis, dia macam kacang tu. Okay, lantak pilah muka kacang ke? Muka badut ke? Muka bawang Holland ke? Bawang merah, bawang putih ke apa? Kita tak kisahlah sebab kita nak buat haul. Kita nak tunjuk barang. Betul tak? Bukan nak tengok muka ni. Jom je lah tengok. Okay, satu plastik ni je pun beli kan? Si tak banyak pun. Okay, first kali aku beli kapas. Kapas muka nampak. Sebab tu lah plastik je besar. Buat gempak benda beli sikit je pun. Tapi dah jadi nampak plastik besar lah macam banyak sebab beli kapas ni. Kejap, kita tengok harga dia. Kapas muka ni, harga dia RM10 je. RM10 je dapat 3. Satu ni ada 160 pieces. Tapi tambah dapat free 50 pieces. Aku tak faham. Sekejap. Entahlah, tak faham lah. Okay, by the way, macam biasa, nanti pun akan letak link dekat description box. Walaupun pun beli walk-in dekat kedai Watson tu, tapi korang still boleh beli kat website dia, okay? So, nanti jadi siapa akan letak link dekat bawah, okay? Macam biasa. Okay, lepas tu, next pun ada beli moisturizer put. Kalau yang tahu, Put sekarang pakai moisturizer Himalaya ni dah habis. Lepas sekarang Put baru balik rumah yang lama tu, Put dah tinggal kat sana. Kiranya berapa bulan naik Put pakai Put tak ingat. Tapi Put rasa moisturizer Himalaya ni best. Sebab Put kan jenis kulit kering. Sebab tu Put beli lagi. Kalau tak elok Put takkan beli lagi tau. So satu botol dah habis Put beli lagi. Sebab Put rasa Put tengok kat YouTube, diorang cakap kalau kulit jenis macam dry skin macam Put, sesuai pakai moisturizer jenis cream tau, bukan gel. Sebab tu lah Put stick tu moisturizer Himalaya ni. Ha, macam tu lah. Kalau korang nak try, korang try lah. Kan skincare ni try and error gitu kan. Okay, by the way, moisturizer ni RM5.16. Okay, next, beli borus gigi. Sebab borus gigi tu tak bawa balik. Lepas tu, sini. Put beli borus gigi ni sebab Put ada beli kat kedai Eco Shop. Tapi borus gigi dia bapak kasar weh, boleh tertangkal weh kalau nak berus gigi tau. So Put belilah yang dekat Watson ni, je nama dia Systema. Ha, yang tahu ada iklan, ada iklan tu kan dekat TV macam Systema. Ha, macam tu Systema. Betul tak? Betul kan? Ha. So yang ni, ni dia jenis halus tau. So yang Systema ni harga dia RM7.07. Put beli warna purple sebab Put rasa sekarang Put suka warna purple. Okay, next. Macam Put cakap, tahun 2021 ni Put nak jaga muka. So Put tukar, siapa yang tengok video Put sebelum ni, skincare Put, pencuci muka Put pakai jenama ST tau. Tapi sekarang Put dah, Put nak try jenama simple ni macam ni ha. Put rasa, apa? Pencuci muka ni ramai dah orang guna. Lepas tu kawan Put pun ada guna, dia orang kata okay. So Put nak try sebab orang kata, kalau simple ni, bahan dia tak terlalu mengejutkan muka kita lah. Pun nak try muka ketak. By the way, kalau macam biasa lah, kalau korang ada pengalaman pakai pencuci muka simple ni, korang komen kat bawah sebab pun nak baca review korang. Okay, komen je kat bawah sebab pun nak baca macam mana, bagus ketak, ada efek negatif ketak. Simple ni pencuci muka dia RM22.80, 150 ml. Okay, next Pun ada juga beli sabun mandi Watson punya. Yang ni dia cream body wash. Sebelum ni Pun ada beli Watson punya jenama strawberry tau. Jenama strawberry? Apa eh? Perisa? Bukan perisa lah. Jenis strawberry. Apa benda tak aku cakap, aku tak tahu. Tapi dia strawberry lah. Dan dia jenis gel. Gel yang gel kan dia halus. Eh, bukan halus. Dia gel. Gel. Kalau yang ni dia cream. Nampak tak? Kalau gel dia, warna dia tak pekat macam ni. Ha, yang tu buih dia tak banyak tau. So Put try balik yang cream ni. Mana tahu buih dia banyak. Sebab Put jenis kalau mandi sabun Put suka jenis buih banyak. Yang ni harga dia RM11 lebih. Besar weh. Besar 1000 ml. Pak, macam ni. Okay, lepas tu dah habis dah last kali. Macam korang tengok video sebelum ni, Guardian haul tu, Put ada cerita Put ada masalah rambut gugur kan. Lepas tu Put dah baca dah komen korang. Thank you tau sebab komen bagi suggestion. Put ada baca yang bagi apa je nama Fat Flur tu. Put ada dah niat nak beli, tapi Put ingat balik dulu Put pernah try diorang punya hair tonic tau, Fat Flur tu. Tak tahu nak sebut kan, nama pun canggih sangat.
benda tu Puk ingat Puk pernah pakai hair tonic dia, tapi macam tak berkesan. So Puk macam okay tak apa, so Puk try cari benda yang ada dekat Watson, ada dekat Guardian. So yang ni Puk tak tahu berkesan ke tak. Kalau korang pernah cuba je nama ni, sebab dia kata extra hair reactive hair fall control tonic. So Puk nak cubalah yang ni. Tak tahulah bagus ke tak kan, tapi Puk tengok baca bahan-bahan dia macam meyakinkan. So Puk beli. Ha, warna dia pun macam ni nampak. Kalau korang pernah cuba, boleh tak korang share dengan Puk kat bawah komen apa pengalaman korang cuba hair tonic ni. Sebab harga dia boleh tahan tau, tapi Puk tak tahu rasanya mahal ke tak. Harga dia yang ni RM39.80 untuk 200ml. So Puk dah tahu kita kena, rambut ni pun kita kena apa, try and error ke, betul tak? So Puk akan try lah nak tengok hair tonic ni berkesan ke tidak, macam itu. Sebab semalam Puk ada juga beli shampoo Watson, sebab Puk ada baca juga korang komen beli barang-barang daripada Watson, dia punya tu macam berkesan. So Puk beli shampoo Watson, sekejap Puk tunjuk. Ha, yang ni Watson punya. Allah, nampak tak daripada bilik air. Yang ni untuk dry and damaged hair, sebab Puk rasa rambut Puk rosak. Lepas tu yang ni harga dia murah, RM9 lebih, macam RM10 macam tu untuk 400ml. So Puk nak cubalah. Kita ikhtiar dulu, tengok berkesan ke tak barang-barang yang Puk beli ni. Ha, tu je lah barang yang Puk beli, tak banyak pun kan. Kalau korang ada idea, korang boleh komen kat bawah video apa yang korang suka tengok, apa yang korang nak Puk buat supaya korang tengok. Ha, lagi-lagi tengah musim PKP ni kan, baru tahun masuk tahun baru dah PKP, macam sedih. So korang bagilah idea untuk Puk buat apa, konten apa lepas ni. So jangan lupa follow IG Puk, PTRI.RSHDH. Lagi sikit nak hit 10k, sebab kalau hit 10k followers IG Puk akan buat giveaway untuk korang. Dan terima kasih sebab dah subscribe channel Puk, dah tengok YouTube Puk, dah support Puk. Terima kasih sangat, Puk appreciate korang semua. Terima kasih sangat, mantap bos. Okay, so insyaAllah ada jodoh, kita jumpa lagi next video. Okay, bye-bye korang, thank you for watching.